Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid semua sihat dan ceria-ceria selalu. Pada hari ini, murid-murid akan bersama dengan saya, Cikgu Rahayu dari SK Putrajaya, Presen 11.1 untuk belajar matematik, tajuk Pengurusan Data Tahun 3. Pertama, pengumpulan, pengelasan dan penyusunan data berdasarkan situasi harian. Kedua, membaca dan mendapatkan maklumat dari catapai. Dan ketiga, membuat perkaitan antara piktograf, carta palang dan catapai bagi mewakili suatu maklumat. Cikgu harap murid-murid sudah bersedia dengan buku teks, buku nota dan alat tulis. Sebelum kita mulakan dengan tajuk hari ini, mari kita imbas kembali tentang beberapa istilah berkaitan pengurusan data. Apa itu data, murid-murid? Data ialah kumpulan maklumat atau fakta yang terdapat dalam perkataan, nombor atau kedua-duanya sekali. Contohnya, cuba lihat paparan slide berikut. Jadual berikut menunjukkan contoh data jenis bunga dan bilangan murid yang menyukai bunga-bunga tersebut. Jom kita baca data berikut. Terdapat tiga jenis bunga yang disukai oleh murid-murid, iaitu bunga mawar, bunga teratai dan bunga dahlia. Seramai 25 orang murid menyukai bunga mawar. 13 orang murid menyukai bunga teratai. Dan 4 orang murid menyukai bunga dahlia. Baiklah murid-murid, seterusnya masih ingat lagi apa itu gundal? Ya, bagus. Gundal ialah tanda seperti garis atau simbol yang dibuat sebagai peringatan semasa menghitung supaya tidak berlaku kesilapan atau mengelirukan ketika membilang. Cara untuk membuat garis gundal ialah kita buat satu tanda atau garis bagi kiraan setiap satu objek. Dan apabila cukup 5 bilangan objeknya, kita akan buat satu garis merentasi ke atas keempat-empat garis sebelumnya. Contohnya, lihat paparan slide berikut. Mari kita buat garis gundal untuk data berikut. Mulakan dengan haiwan kesukaan, iaitu kucing yang jumlahnya adalah 14 ekor. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Jumlahnya adalah 5. Teruskan lagi kiraan murid-murid. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Sekarang jumlahnya 5 tambah 5 sama dengan 10. Ada baki lagi 4 ya murid-murid, iaitu 1, 2, 3 dan 4. Jadi 5 tambah 5 dan tambah 4, jumlahnya adalah 14. Seterusnya, gundal untuk burung pula yang jumlahnya ada 6 ekor. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Jumlahnya adalah 5. Ada baki lagi 1. Jadi, jumlah kesemuanya adalah 5 tambah 1 sama dengan 6. Akhir sekali, gundalan untuk arnab, iaitu 9 ekor. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Jumlahnya adalah 5. Ada baki lagi 4, iaitu 1, 2, 3 dan 4. Jadi, jumlah kesemuanya 5 dan 4 ialah 9. Bagaimana murid-murid?
Boleh ingat cara untuk membuat tanda gundal sekarang? Bagus, murid-murid. Seterusnya, apa itu baris dan lajur ya, murid-murid? Ya, baris ialah susunan benda atau nombor secara melintang. Manakala, lajur pula ialah susunan benda atau nombor secara menegak. Kedua-dua istilah ini ada digunakan di dalam piktograf yang akan kita terokai sebentar lagi. Cuba lihat contoh berikut. Piktograf berikut mempunyai 4 baris dan 2 lajur. Baiklah, seterusnya, apa itu paksi, murid-murid? Paksi ialah garis yang melintang atau menegak untuk menandakan maklumat, ukuran atau nilai pada graf. Terdapat 2 jenis paksi yang digunakan untuk carta palang, iaitu paksi melintang dan paksi menegak. Lihat contoh berikut. Ini adalah paksi menegak atau mencancang. Dan ini pula adalah paksi melintang atau mengufuk. Baiklah, murid-murid. Cikgu harap melalui penerangan berkaitan istilah-istilah yang kita telah bincangkan tadi, murid-murid akan dapat mengikuti pembelajaran kita pada hari ini dengan lebih jelas dan bermakna. Jom, murid-murid. Jika sudah bersedia, kita mulakan dengan kemahiran yang hendak dipelajari pada hari ini. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran berikut, iaitu pertama, mengumpul, mengelas dan menyusun data berdasarkan situasi harian. Kedua, membaca dan mendapatkan maklumat dari catapai. Dan ketiga, membuat perkaitan antara piktograf, carta palang dan carta pai bagi mewakili suatu maklumat. Baiklah, murid-murid, kita akan mulakan dengan kemahiran pertama pada hari ini, iaitu kumpul, kelas dan susun data. Jom kita lihat contoh berikut. Ini adalah sekumpulan data yang menunjukkan jenis-jenis bentuk. Cuba murid-murid nyatakan nama bentuk-bentuk tersebut. Ya, bentuk-bentuk tersebut adalah bintang, segi empat sama, bulatan dan segitiga. Mari kita kumpul, kelas dan susun jenis-jenis bentuk tersebut ke dalam jadual seperti di paparan slide. Baiklah, pertama sekali kita masukkan jenis-jenis bentuk iaitu bintang, segi empat sama, bulatan dan segi tiga di dalam lajur yang pertama. Kemudian, buat garis gundal bagi setiap bilangan bentuk tersebut. Adakah murid-murid ingat bagaimana kita hendak membuat gundalan? Ya, betul. Kita buat satu garis bagi satu bilangan objek. Dan apabila cukup 5 bilangan objek, kita akan melukis satu garis merentasi keempat-empat garis tadi seperti berikut. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Jumlah bilangannya adalah 5. Segi empat sama pula. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Teruskan kiraan lagi, iaitu 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Jumlahnya sekarang 5 dan 5 adalah 10. Ada baki lagi 1 dan jumlah semuanya adalah 11. Kita teruskan dengan bentuk bulatan, iaitu 1, 2, 3 dan 4. Jadi jumlahnya adalah 4. Terakhir sekali adalah bentuk segitiga, iaitu 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan.
Bakinya 1, 2 dan 3. Jadi, jumlah kesemuanya adalah 8. Bagaimana? Adakah murid-murid faham penerangan melalui contoh yang cikgu tunjukkan tadi? Bagus, murid-murid. Mari kita cuba lihat contoh kedua pula. Berikut adalah data buah-buahan tempatan Malaysia. Mari kita kumpul, kelas dan susun data berikut ke dalam jadual seperti di paparan slide. Kita mulakan dengan membuat gundal buah durian. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Bakinya ada lagi 1. Maka 5 dan 1 jumlahnya adalah 6. Seterusnya, buah rambutan pula. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Teruskan kiraan 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Maka 5 dan 5 jumlahnya adalah 10. Kita teruskan dengan buah manggis pula, iaitu 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Kemudian teruskan kiraan lagi 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Bakinya ada 1, 2, 3 dan jumlah semuanya adalah 13. Jenis buah yang terakhir ialah buah betik. 1, 2, 3, 4, 5 dan gariskan. Bakinya ada lagi 1, 2, 3 dan 4. Maka jumlah kesemuanya adalah 9. Bagaimana murid-murid? Boleh faham penerangan cikgu tadi berkaitan kemahiran mengelas, mengumpul dan menyusun data? Bagus dan syabas cikgu ucapkan. Kita akan teruskan dengan kemahiran kedua, iaitu membaca dan mendapatkan maklumat daripada carta pai. Baiklah murid-murid, cuba lihat gambar berikut. Gambar apakah ini ya murid-murid? Nampak sedap sangat. Nyam-nyam-nyam. Pandai murid-murid. Ini adalah gambar pai. Tapi jangan salah faham ya murid-murid. Kita bukan hendak berbincang mengenai pai. Tetapi sebaliknya adalah carta pai. Bentuk apakah pai yang sedap ini? Ya, pai ini berbentuk bulatan sama dengan bentuk carta pai yang akan kita bincangkan sebentar lagi. Baiklah murid-murid, apa itu carta pai? Adakah murid-murid pernah dengar tentang carta pai? Carta pai adalah gambar rajah yang menunjukkan pembahagian atau pecahan data atau maklumat dalam bentuk bulatan. Lihat contoh berikut. Apakah ciri-ciri penting yang perlu ada dalam carta pai murid-murid? Dalam carta pai perlu ada tajuk, petunjuk dan bilangan dalam setiap sektor atau pecahan bulatan. Carta pai berikut menunjukkan data cara murid datang ke sekolah, iaitu kereta, motosikal, basikal, jalan kaki dan lain-lain. Mari kita baca dan mendapatkan maklumat daripada carta pai berikut. Baiklah murid-murid, berdasarkan carta pai berikut, berapakah bilangan murid yang menaiki kereta? Ya betul, bilangan murid menaiki kereta adalah sebanyak 15 orang. Jom kita baca bilangan murid yang menaiki jenis-jenis kenderaan yang lain pula.
bilangan murid yang menaiki motosikal adalah seramai 6 orang. Manakala, bilangan yang menunggang basikal pula ialah seramai 12 orang. Bagaimana dengan bilangan murid yang berjalan kaki dan lain-lain ya? Ya, bagus. Bilangan murid berjalan kaki adalah seramai 8 orang dan lain-lain ialah seramai 4 orang. Baiklah, seterusnya, bilangan kenderaan manakah yang paling banyak digunakan? Ya, betul. Kenderaan yang paling banyak digunakan adalah kereta, iaitu sebanyak 15. Bagaimana pula dengan bilangan kenderaan yang paling sedikit? Betul, murid-murid. Paling sedikit adalah kenderaan lain-lain, iaitu hanya 4 sahaja bilangannya. Pada pandangan murid-murid, apakah jenis kenderaan yang terdapat dalam kategori lain-lain ini? Bagus, murid-murid. Kemungkinan dalam kategori lain-lain ini termasuklah van atau bas sekolah. Bagaimana, murid-murid? Mudah saja cara untuk kita dapatkan maklumat melalui carta pai, bukan? Baiklah, kita akan teruskan dengan kemahiran ketiga pada hari ini, iaitu membuat perkaitan antara piktograf, carta palang dan carta pai bagi mewakili suatu maklumat. Piktograf, carta palang dan carta pai adalah gambar rajah yang digunakan untuk mewakili maklumat atau data. Ketiga-tiga gambar rajah ini mempunyai perkaitan antara satu sama lain. Jom kita kenali dan terokai perkaitan antara ketiga-tiga jenis gambar rajah ini. Kita mulakan dengan piktograf. Apa itu piktograf? Piktograf adalah rajah yang terdiri daripada gambar atau simbol bagi mewakili sesuatu kuantiti atau sekumpulan data. Lihat contoh berikut. Piktograf berikut menunjukkan bilangan tomato yang dijual di sebuah kebun sayur. Dalam piktograf juga perlu ada maklumat penting iaitu tajuk dan petunjuk. Baiklah murid-murid, seterusnya apa itu carta palang? Carta palang ialah gambar rajah yang menggunakan jalur yang sama lebar secara mencancang atau mengufuk untuk mewakili nombor atau data. Carta palang juga dikenali sebagai graf palang. Lihat contoh berikut. Carta palang mempunyai palang-palang dan garis lurus yang dipersembahkan secara menegak dan mencancang atau melintang dan mengufuk. Ianya juga digunakan untuk membuat perbandingan di antara dua atau lebih perkara pada sesuatu masa. Baiklah, seterusnya adalah carta pai seperti yang kita telah bincangkan pada kemahiran kedua tadi. Cuba murid-murid perhatikan. Apakah persamaan bagi ciri-ciri penting pada ketiga-tiga gambar rajah berikut, iaitu piktograf, carta palang dan carta pai? Ya, ketiga-tiga gambar rajah berikut mempunyai maklumat data yang penting iaitu tajuk dan petunjuk. Baiklah murid-murid, jom kita lihat perkaitan data melalui piktograf, carta palang dan carta pai berikut. Cuba murid-murid lihat pada ketiga-tiga carta. Apakah persamaan bagi ketiga-tiga carta tersebut? Ya, betul murid-murid. Ketiga-tiga carta tersebut mewakili data yang sama, iaitu bilangan murid mengikut bangsa bagi tahun 3 Linux.
bangsa apakah yang paling banyak di dalam piktograf? Bagus, bangsa paling banyak ialah bangsa Melayu. Palang bangsa apakah yang paling rendah dalam carta palang tersebut? Ya betul, palang lain-lain bangsa yang paling rendah. Bahagian manakah yang sama besar berdasarkan carta pai tersebut? Ya betul murid-murid, bahagian yang sama besar dalam carta pai ialah bahagian bangsa Cina dan India. Bagaimana murid-murid? Mudah tajuk kita pada kali ini bukan? Baiklah, sebagai langkah pengukuhan, mari kita cuba buat latihan berikut. Soalan pertama ialah, data menunjukkan jenis-jenis pergerakan haiwan. Kelaskan dan susun data dalam jadual. Buat gundal. Baiklah, bagaimana murid-murid? Jom kita semak jawapan bersama. Berdasarkan gambar, berapa ekorkah bilangan haiwan yang terbang ya murid-murid? Ya, terdapat 2 ekor haiwan yang terbang. Jadi, garis gundalnya ada 2. Berapakah bilangan haiwan yang berenang pula? Ya, ada 5 ekor bilangan haiwan yang berenang. Dan garis gundalnya adalah 5. Yang terakhir ialah bilangan haiwan yang berlari iaitu sebanyak 3 ekor dan garis gundalnya adalah 3. Bagus, hebat murid-murid. Mari kita teruskan dengan soalan kedua. Soalan kedua ialah carta pai menunjukkan jenis-jenis haiwan peliharaan. Jawab soalan-soalan berikut. Pertama, haiwan yang paling banyak dipelihara ialah. Kedua, jumlah anak yang dipelihara ialah. Ketiga, bilangan ikan hiasan lebih 15 ekor daripada haiwan apa? Keempat, jumlah semua haiwan peliharaan ialah. Jom kita semak jawapan bersama murid-murid. Jawapan soalan pertama ialah ikan hiasan. Jawapan soalan kedua ialah 15 ekor. Manakala jawapan bagi soalan ketiga pula ialah arnab. Dan jawapan soalan terakhir ialah 60 ekor haiwan peliharaan kesemuanya. Syabas dan tahniah murid-murid. Soalan ketiga ialah, perhatikan data buah-buahan yang dijual oleh Kelab Usahawan Muda. Kemudian, jawab soalan-soalan berikut. Pertama, apakah tajuk bagi piktograf, carta palang dan carta pai? Kedua, simbol bulat dalam piktograf dan satu senggatan dalam carta palang mewakili berapa bilangannya? Ketiga, simbol bulat paling banyak, palang paling panjang dan bahagian paling besar menggambarkan buah apa yang paling banyak dijual? Keempat, buah apakah yang paling sedikit dijual yang diwakili oleh 3 simbol? Palang paling pendek dan bahagian paling kecil? Baiklah, jom murid-murid kita semak jawapan bersama. Soalan 1. Jawapan bagi tajuk ketiga-tiga data ialah buah-buahan yang dijual. Wah, hebat murid-murid. Soalan kedua pula, jawapannya ialah mewakili 1 biji buah-buahan atau bilangan sebiji buah-buahan. Soalan ketiga, jawapannya ialah buah apple. Seterusnya, soalan keempat, jawapannya ialah buah oren.
Tahniah dan syabas ya bagi murid-murid yang berjaya menjawab semua soalan yang diberikan dengan betul. Cuba perbanyakkan latihan lagi bagi menambahkan kefahaman dan kejelasan terhadap kemahiran yang kita pelajari pada hari ini. Cikgu harap semua murid dapat memahami dengan jelas melalui semua penerangan, contoh dan latihan yang telah kita pelajari. Kita telah hampir ke penghujung sesi pembelajaran pada hari ini. Semoga selepas pembelajaran ini, murid-murid dapat mengenal, mengumpul, mengelas dan membaca data melalui piktograf, carta palang dan carta pai dengan betul. Sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan perkongsian ini dapat membantu murid-murid memantapkan lagi pengetahuan berkaitan tajuk pengurusan data. Jumpa lagi di kelas akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.